Okay, so dia punya nak dapatkan report tu mudah je. So pilih dekat shipper, nanti di home screen ni ambil order dan pergi kepada manage order. Lepas tu ambil yang shipper. Shipper. Okay, so pilih yang tu. Kemudiannya contoh macam Pak bagi tahu tadi, kita akan ambil report tu sehari sebelum. Betul Pak Aran? Orang ada? Betul-betul. Kiranya okay. Kalau sebab report harian, 15 hari bulan dia tak keluar lagi. Maksudnya kita nak report full 15, kena update, upload pada 16 hari bulan besok. Okay, sekejap. Bermaknanya dia akan delay setiap satu hari lah. Ya, betul. Okay, so contoh macam hari ni. Kita nak tengok report untuk besok. So, kita ambil tarikh lah. So, contohnya macam semalam. Esok pula semalam, sehari sebelum adalah 14 hari bulan. So, 14 hari bulan dan dia akan keluar lah dekat bawah ni. Berapa contohnya? 80. So, tekan dekat export. Okay, lepas tu ambil Excel. Then tekan button export. Okay, bila tekan button export, dia akan keluar kat bawah ni. So, dia tengah exporting, loading sekejap. So, tekan je download. So, bila dah download, nanti di bahagian form tu, submit yang bawah sekali, masukkan file ni. Nampak ke? So dia akan keluar macam ni lah. Ya. Yeah. So ni lah report yang akan Farhan dan tim akan check. Itu macam ni 82. So dia akan check kat sini.